Alexander nih. Alexander tuh. Alexander kian kau tuh curi putih. Kita berhenti ya Nona. Mei mahat. Dulu apa nih hari ini? Mei waktu curi putih. Ada ikan Nona kian putih ya curi putih. Ya tapi lalu curi putih. Ya tidak mantap. Mahat nih apa salang kira nanti? Miss putih ya. Mahat nih. Salang kira nanti. Mei ya tuh curi putih. Mei ada curi putih Alexander kian nih. Mei ada. Ini kalau kau ada kakek tengin nama yang kondin orang ni ada. Mia Hanna ko, sir Mia Hanna ko. Apa salah kerana nanti dah, ukur salah kerana nama itu. Mia ko ni, agi Alexander ko salah kerana. Mia Hanna ko salah kerana. Nah, dia rumah ni kaya ame. Mai condan pergi hilang kan dulu. Rubber selam bodoh. Ha, me budu ambo. Rubber selam bodoh. Muka tu. Me budu kita bayar nona. Nona tak ada mati ada. Ayo, body lama ingat abuse kerana. Tare abis burger burger kan enna bodoh inno. Ikan bang evila me itu ni na uncle kita belu agahala mana tunne. Me, mana tak jalan bang na. Ni almi tak mi? Hey, mahatir mahatir. Eh, kau ni apa? Mister mahatir mahatir. Eh, mahatir mahatir. Madam, tangan ni. Madam mahatir ni. Ani Anna, Ani Anna. Selamat kerana datang. Emang, iya tu tuan tuan ni tu. Mah dah agen balik yang gawai. Aduh, Ambo habis legalung, habis kia nangar beren. Meo, hostel ni saya omne paune. Tapi kini baik ni bau. Dagan, Ari, yang, Johnny yang. Mana dia nama ni? Alexander lagi ni. Mahatyo. Ah, yang. Nada. Iya, mana? Nada, amma tu mana? Dengar, mereka main apa? Eh, beri dia nama ni mahap dia. Oh, ini. Eh, rubber bulat ni mana ni? Oh, aduan. Eh, selam bodoh ni mana ni? Mahap dia. Biang. Macam naga ham body ko. Eh? Naga pang. Biang. Selang kerana nanti. Ya mai Johnny, mana dia apa? Johnny kat sini. Oi, Giant. Bang, mana ni blue board interview dia lembaga kat sini. Hello, Giant. Cerita ni. Ayuh, mana office sekejap dia ni pasal macam ni, tawat pasal ni, tapi kerana ni dah dah ni. Maka dah ni, ada mana dah ni. Hari ini tapi balamu, dan entah ngain kerum macamai. Kata orang luar ni. Kita lama tarah hari. Tarah mana kerana ni? Hari orang dah kerana aku. Balamu muka tu ni kira. Nona. Comfort moodian bahagian halak pahatina alut penuai. Sangkut, teh kita na sastre. Arey agi yang mana ti ni? Agi balan na, agi mana ti? Balan lah agi. Arey agi ti na polis mat tu, ni polis mat tu. Agi mana ti? Polis mat tu, na selang keran na. Play kat. Abu mampai, unah, unah. Kami kata mana ni, unah. Ini, abu tu ni play kerana. Kami dia dengen pe, mak. Kau kata kere. Nee.
මේ ප්‍රශ්න නම් කවදා හරි විසඳෙයි. ඒ වෙද්දි තුමා ඔෆිස් එකත් ගොඩ දාන්න. මොකද ඒ කරේ? නෝනා. දැන් ඒක හරි මම ඇයි හදිස්සි හොරා වරේ? නෝනා. නෑ, එහෙම හදිස්සියක් නෙමෙයි. පාතු. පොඩි උදව්වක් කරන්න ඕනද මම? මට කියන්න එපා. මොන දෙයක් කියන්නද? මම බලන් දෙන්න මම කරන්නම්.